Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. Wala hawla wala quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. Wala hawla wala quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. Amma ba'd. Eh, sat, tutup. Cuban satu. 1 2 3. Cuban suara satu. Okey. يقول الإمام المصنف الفقيه أحمد بن الحسين ابن أحمد الأصفهاني المعروف والمشهور بقاضي بالقاضي أبي شجاع رحمه الله حفظه الله نفعنا الله به وبعلومه وبكم في الدارين آمين. Waktu yang makruh untuk solat yang pertama selepas sembahyang subuh sehingga terbit matahari. Terbit matahari 7 berapa hari ini? 7:10. Tadi kita solat subuh habis ke apa? Tadi betul-betul main subuh kan wirid yang habis solat tadi. 6. 6 kan? Eh. 6 5 minit. 6 8 minit. Okey, kita habis main 6 10 minit tadi contohlah. Jadi waktu yang makruh bagi kita bermula daripada 6 8 minit tadi ataupun 6 10 tadi sampailah terbit matahari. Terbit matahari pukul apa? 7:10. Kemudian ada lagi waktu yang kedua daripada terbit, tengok nombor 2, daripada terbit matahari sehinggalah sempurna setinggi tombak. Berapa minit? Ulama hari ini kira berapa minit? 30 minit. Jadi 7:10 campur 30 minit. Maksudnya jadi sampai 7:40. Waktu yang haram ataupun makruh tahrimi untuk kita semayang apa-apa pun daripada 6-10 minit sampai 7:40 tadi. Nah, selepas 7:40 baru boleh solat duha lah. Yang paling awal sekali ialah solat duha. Okey. Nombor 3, wa idza stawat hatta tazul, ketika matahari berada tegak di langit sehingga condong ke arah barat. Condong ni dia tergelincir, tulis di situ. Tergelincir. Tazul sehingga, hatta sehingga, ingat. Apa maksud hatta? Apa maksud hatta? Sehingga. Tazul tergelincir. Tak boleh, eh? Tak boleh, tak apa. Biar. Tazul tergelincir. Lepas itu kita beritahu dah, matahari dia akan naik daripada sebelah timur. Dia naik sampai duduk di tengah. Kemudian tengah tepat dia tergelincir. Tergelincir maksudnya dia mai ke arah sini. Kan tengah, lepas tu dia tergelincir, dia jatuh. Jatuh ke arah mana? Jatuh dia bergerak ke arah barat kan. Waktu dia tengah-tengah tu, waktu tu haram. Beberapa minit je yang tu. Yang tu hanya beberapa minit saja. Waktu dia duduk tengah tu. Nombor 4, selepas solat asar hatta taghrubasy syamsu. Tengok bahasa Arab. Wa ba'da wa dan. Ba'da selepas solatil asri, solat asar, hatta sehingga, nampak? Makin banyak kataan. Makin hari makin banyak kataan, makin hari makin banyak kataan. Macam itulah. Sampailah jadi 20-30 ribu kataan dalam minda kamu insyaAllah. Satu hari nanti, lebih lagi. No? Hatta sehingga taghruba, tenggelam. Asyamsu, semua orang tahu matahari. Nampak? Lama-lama, satu ayat tu semua kataan kita tahu dah maksud dia. Lama-lama itu lama-lama. Hatta taghrubasy syamsu, sehingga tenggelam matahari. Okey. Yang ni pun sama macam semayang subuh juga. Maksudnya kalau orang tu semayang maghrib, semayang asar pukul berapa? Kena tengok dia solat asar pukul berapa. Jangan tengok asar jam berapa. Kan? Jangan kita tengok asar jam berapa. Kita kata asar jam 4:50. Maka makruh tahrimi semayang pukul 5, start pukul 5 sampailah maghrib. Bukan macam tu. Sebab setiap orang waktu solat asar dia tak sama. Nah, okey. Kalau orang tu semayang asar pukul 5:10,
Habis 5.20, maka waktu makruh tahrimi dia bermula daripada 5.20 sampai terbenam matahari. Terbenam matahari iaitu tenggelam matahari, sama. Tenggelam matahari, terbenam matahari iaitu masuk waktu maghrib. Dan yang terakhir, waktu yang makruh tahrimi ataupun sebahagian ulama Syafi'iyah kata waktu haram, waktu yang haram untuk solat. Okey, kalaulah dia contohnya dia asar hari itu dia lambat, dia bangun lambat, sembahyang asar. Hari itu dia bangun lambat. Pukul 7 baru dia sembahyang. Sah tak solat dia? Sah tak solat dia? Sah. Kan? Solat dia sah. Haramkah dia sembahyang waktu itu? Belum masuk waktu haram, bukan sebab dia belum sembahyang asar. Maka yang tu bukan waktu haram dia lagi. Nah. Okey, kemudian yang terakhir tu yang keempat lah, lepas sembahyang asar sehingga terbenam matahari. Dan yang kelima, ketika matahari tenggelam sehingga sempurna tenggelamnya, sehingga sempurna tenggelamnya. Okey, tengok yang muka surat 59. Solat jemaah. Solat berjemaah. Sembahyang apa ni sembahyang berjemaah? Ingat, dengar sini dia elok. Sembahyang fardu bagi orang lelaki-lelaki mesti berjemaah. Bermula daripada hari ini, daripada bulan 1 waktu tuan-tuan masuk sampai kita semua dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah. Sembahyang fardu mesti berjemaah. Alif. Sembahyang apa? Sembahyang fardu mesti berjemaah. Selalu saya ulang, zaman Rasulullah orang Islam yang solat berjemaah 100%. Sehingga tak ada seorang pun yang tak sembahyang jemaah. Yang sakit ustaz, ada yang tak boleh berjalan, dia pun akan pimpin. Sama ada seorang pimpin ataupun dua orang pimpin dia. Orang hak sakit tu nak pergi sembahyang. Yang buta ustaz, semua sahabat yang buta pergi sembahyang. Macam Abdullah ibn Ummi Maktum, buta. Dia pun solat. Bahkan bukan solat, dia Bilal lagi. Bukan nama dia Bilal, dia tukang azan. Nah, ada dua orang tukang azan. Subuh kan berapa kali azan mazhab Syafi'i? Dua. Zaman Rasulullah pun dua kali azan subuh. Yang pertama azan Sayyidina Bilal, yang kedua Abdullah ibn Ummi Maktum. Dua orang tukang azan Nabi, dua orang. Nah. Semua pergi sembahyang. Tak ada siapa tak pergi sembahyang, sehingga Ibn Mas'ud sebut radhiyallahu anhu, zaman kami yang tak mai sembahyang jemaah ni hanyalah munafik yang original saja. Bukan munafik yang sikit-sikit ni, munafik original. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maksudnya orang munafik saja yang tak boleh mai sembahyang jemaah. Nah, dia mai sikit-sikit sangat. Dia tak mai 3 hari, tak mai 2 hari, datang pula, tak datang pula 4 hari, datang pula macam tu lah. Ni solat berjemaah. Solat berjemaah hukumnya sunat muakkad. Apa maksud sunat muakkad? Sunat yang sangat dituntut. Apa maksud sunat muakkad? Sunat yang sangat dituntut. Satu. Apa maksud yang kedua sunat muakkad? Sunat yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah kecuali satu atau dua sahaja. Itulah sunat muakkad. Sunat yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah kecuali satu atau dua kali saja. Satu atau dua kali itu kenapa ditinggalkan? Kerana untuk bagi tahu kepada umat bahawa ia bukan sampai tahap wajib, tapi dia sunat yang sangat dituntut. Nabi tak tinggal seumur hidup. Macam apa? Macam solat duha. Sunat muakkad. Noh, bagi kita umat sunat muakkad. Qiyamul lail bagi kita umat sunat muakkad. Korban, buat korban ni dekat dah ni, korban. Noh, sunat muakkad.
sunat yang sangat dituntut ataupun sunat yang tidak ditinggalkan oleh Rasulullah kecuali satu atau dua kali untuk bagi tahu kepada umat bahawa benda tu tak sampai kepada wajib. Untuk makmum, ini kalau sembahyang berjemaah, untuk makmum wajib berniat menjadi makmum. Tadi kita sembahyang subuh, ustaz imam, yang lain semua makmum. Wajib tak sebut menjadi makmum waktu niat? Wajib. Kalau tak sebut, tidak sah. Jadi makmum wajib niat saja qasar fardu subuh 2 rakaat menjadi makmum ataupun mengikut imam. Dan imam tidak wajib berniat menjadi imam, tapi imam tak wajib niat. Nah, ingat, imam tak wajib niat. Ya, dia tak wajib niat jadi menjadi imam, tak perlu. Saja qasar fardu subuh 2 rakaat kerana Allah Taala. Saja qasar fardu subuh 2 rakaat kerana Allah Ta'ala. Tak wajib. Tapi kalau sebut lagi, elok. Ingatlah, imam tak wajib niat jadi imam. Makmum wajib niat mengikut imam. Arhamkallah. Okey, kemudian. Orang merdeka boleh menjadi makmum kepada hamba. Zaman ni ada tak hamba? Zaman kita? Tak ada. Tapi kalau ada hamba, hamba boleh ikut tak? Boleh. Ikut kita. Semayang. Dan orang baligh boleh menjadi makmum kepada murahiq. Murahiq ni hampir baligh. Murahiq tulis hampir. Tulis hampir baligh. Dr. Mustafa Bughah tulis huwa allazi qaraba al-bulugh wal muradu bihi huna as-sabiyul mumayyiz lima rawahu al-Bukhari anna Amr ibn Salamah radhiyallahu anhu kana ya'ummu qaumahu wa huwa ibn sittin aw sab'i sinin. Ya Allah, kata dah. Orang merdeka boleh menjadi makmum kepada hamba. Maksudnya siapa jadi imam? Siapa jadi imam? Tengok ayat ni. Orang merdeka boleh menjadi makmum kepada hamba. Siapa jadi imam? Hamba jadi imam. Boleh tak hamba jadi imam? Boleh. Okey, satu. Orang baligh boleh menjadi makmum kepada murahiq. Murahiq ni hampir baligh. Umur 8 tahun orang kata murahiq tak termasuk. Umur 7 tahun, umur 8 tahun, tulis kat situ. Dari umur 7, dari umur 6, dari umur 6. Dari umur 6. Dari umur 6. Budak umur 6 tahun, kalau dia ambil sembahyang elok, bacaan dia elok, boleh tak jadi imam? Boleh. Ada seorang sahabat nama Amr ibn Salamah, dia jadi imam di kampung dia. Waktu tu dia umur 6 tahun. Seorang sahabat nama Amr ibn Salamah radhiyallahu anhu, dia jadi imam ketika dia berumur 6 tahun. Boleh tak ikut budak kecil jadi kita jadi makmum? Boleh. Orang lelaki tidak sah menjadi makmum kepada wanita. Ingat, orang laki-laki boleh tak jadi makmum, orang perempuan jadi imam? Tak boleh. Orang perempuan boleh jadi imam kepada perempuan? Boleh. Orang wanita boleh tak jadi imam kepada wanita? Boleh. Wanita boleh jadi imam kepada wanita. Wanita boleh jadi imam pada laki? Tak boleh. Kalau anak dia nak sembahyang, anak dia laki-laki. Tak? Tak boleh. Wanita tak boleh jadi imam kepada laki-laki. Dan tidak sah qari menjadi makmum kepada orang yang ummi. Apa maksud ummi? Yang tidak pandai membaca Quran. Tulis.
ummi. Apa maksud dia di sini beza kalau ummi atas ya tak ada syaddah, atas ya tak ada syaddah, ummi ibu saya. Ummi. Ummun apa maksud ummun? Ibu. Ummun ibu, abun bapa. Abun bapa, ummun ibu. Ummi. Ummi apa maksud ummi? Ibu saya. Ummi ibu saya. Abi ayah saya. Okey, semua tengok dalam bahasa, dalam buku muka surat 59 ni, semua tengok, semua tengok. Wala qari'in bi ummiyin. Yang tu tak sama dengan ummi, tak sama dengan ibu saya. Apa beza dia? Syaddah yang ada di atas huruf, syaddah yang ada di atas huruf ya. Apa maksud ummi? Ummi yang ada syaddah maksudnya orang yang tak pandai baca Quran. Orang yang tak elok bacaan Qurannya. Dalam fiqah kalau disebut ummi, lebih tepat orang yang Fatihahnya tidak betul. Tu yang lagi bawah, lagi dalam lagi. Orang yang la yuhsinu qira'at al-Fatihah. Ummi alladhi la yuhsin qira'at al-Fatihah. Yang tak elok bacaan Fatihah dia. Boleh jadi imam tak bacaan Fatihah tak betul? Tak boleh. Tak boleh jadi imam. Nah. Tak boleh jadi imam bacaan Fatihah. Macam ni, dia Syekh nak beritahu, Imam Al-Qadhi Abu Syuja' rahimahullah nak beritahu pada kita, tak sah qari. Apa qari? Orang yang elok bacaan Quran. Qari. Dalam kitab fiqah, qari, qari ialah yang elok bacaan Quran ataupun yang elok bacaan Fatihah. Dua-dua tu tulis. Yang elok bacaan Qurannya ataupun yang elok bacaan Fatihah. Qari. Macam mana nak ejar qari? Tengok yang bahasa Arab. Tengok tengok sebelah tu ada bahasa Arab. Wala qari'in bi ummiyin. Tidak sah orang yang elok bacaan Quran jadi makmum. Jadi makmum kepada orang yang ummi. Maksudnya siapa yang imam ni? Siapa yang jadi imam kat dia? Ummi. Ummi orang yang tak elok bacaan Quran dia jadi imam. Yang tak elok bacaan Fatihah jadi imam. Di belakang dia orang yang pandai baca Quran ataupun yang pandai baca Fatihah. Boleh tak? Sah tak? Tidak sah. Tetapi kalau yang imam itu ummi, yang belakang semua ummiyun, semua tak pandai juga baca Fatihah, sah tak? Sah. Ingat. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dah cukup. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhanakallah wa bihamdika.